Ini yang paling trend sekali. Dulu kita panggil Macau scam. Dulu kita dah tak panggil Macau scam. Kita panggil phone scam. Yang tuan cakap tadi phone scam. Ini yang paling trend sekali. Ini paling legend. Ini paling viral. Yang banyak dalam YouTube tu semua kan. Yang orang bercakap-cakap dalam telefon tu kan. Ah, inilah dia yang tuan cakap. Okay, next. Okay, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, ada banyak jenis scam tau. Bukan phone scam saja. Ada banyak. That's why you all jangan macam, kalau scam je, oh ni phone scam ni. You all semua ingat phone scam je. Sebab itu paling legend kan. Tapi saya nak bagi tahu you all, bang, next. Ah, tengok yang kuning ni. Sini je dah ada 4. Okay, patah balik bang. Sini dah ada 4. Maknanya ada jenis 8 jenis scam yang banyak yang menjadi trend di Malaysia. Saya akan fokuskan kepada phone scam. Yang sahabat kita tadi tanya dan kongsikan tadi, dia termasuk dalam phone scam. Phone scam ni sebenarnya, tak nak kena scam dia sangat mudah. Sangat mudah, paling mudah. That's why orang takut, tuan, dia asyik call saya je. Saya kata, dah kalau dia call, you tak nak angkat, you biarkan je lah. Apa masalah dia? Macam lelaki nak take perempuan kan? Lelaki tu duduk minat je. Kalau you tak nak layan dia, apa you buat? You abaikan je atau you block? Okay, katalah you suka melayan. Boleh layan, tak ada masalah. Saya pun suka melayan. Sebab apa saya suka melayan? Sebab saya nak educate awak. Saya kena tunjuk cerita sebenar. Kalau saya sekadar cerita macam gini je, berdasarkan ni apa maksud dia, awak tak berapa nampak lagi. So apa yang dikatakan phone scam, macam sahabat kita cakap, dia akan hubungi awak. Dia menyamar sebagai agensi penguatkuasa. Kenapa nak menyamar agensi penguatkuasa? Sebab kalau dia menyamar tuan saya, memang tak takut. Lagi orang lagi berani lagi boleh tengok dia. Tapi bila dengan saya, aura ketakutan tu ada bila saya pakai uniform ataupun bila sebut nama polis. Takutan dan panik ni satu benda yang kadang-kadang kita tak boleh kontrol. Polis, saya polis ni tadi lalu roadblock. Polis ni pakai uniform, saya datang pakai uniform, nampak roadblock berdebar. Padahal saya polis. Aduh, saya tak salah you all, tak salahkan you all. Sebab benda ni dia natural, dia datang sendiri. Saya sendiri pun tu saya cakap mama saya, ni benda ni tak boleh elak lah. So saya fikir apa cara lain eh. Okey, tak apa. Takut dan panik tu biarkan dia ada dalam badan you. Yang paling penting yang boleh mengatasi ketakutan dan panik itu adalah ni penting. Ni yang sebab awak ada kat sini kan. Eh, ketat lah. Awak gam eh. Jap. Kalau buka nampak saya macam tak kuat. Malu saya. Ha, okey dah. Okey. Debar. Sekarang saya cakap saya takut dan panik kan. Ini yang penting. Ini yang sekarang ni awak ada kat sini. Ini sebab dia, knowledge ni boleh mengatasi segala-galanya. Dalam agama kita ajar, berilmulah kita, tuntutlah ilmu walaupun sampai ke negara China. Carilah ilmu tu. Saya nak cari ilmu, tak semestinya kita masuk universiti eh. Kita duduk tengok info tu, kita belajar tu, itu ilmulah tu. Baguslah tu. Zaman sekarang kan zaman bermedia sosial. That's why dengan ini awak berjaya mengatasi takut dan panik tadi. Takut, panik. Manusia yang normal, saya sebut kan, ni perkataan-perkataan yang saya akan selalu sebut. So saya nak benda ni masuk dalam kepala awak. Manusia normal, dia boleh fikir secara logik dan rasional. Logik, rasional. Okay. Kita ambil contoh phone scam. Saya ambil contoh yang sebenar. Dia akan menyamar sebagai pegawai bank. Dia kata anda terlibat dengan mana-mana kes siasatan ataupun anda terlibat dengan hutang ataupun anda terlibat dengan apa-apa saja yang melibatkan akaun duit anda. Tanya pada diri anda, yang call aku tadi CIMB, aku memang ada loan dengan CIMB ke? Tanya balik. Kalau tak ada, scam lah tu. Kan? Orang tanya saya, macam mana nak atasi masalah phone scam ni? Senang je. Petua dia adalah, mana-mana dakwaan yang tak ada kena-mengena dengan awak, dia telefon, dia mesej, itu scam lah tu. Itu contoh yang tadi tuan sebut pasal akaun. Tanya diri awak, awak memang ada akaun dengan bank tu ke? Tak ada kan? Kalau tak ada, scam lah tu. Awak memang ada buat loan ke? Tak ada kan? Kalau tak ada, scam lah tu. Awak memang ada menunggu bayaran daripada bank tu ke? Tak ada kan? Kalau tak ada, memang scam lah tu. Ada orang tanya saya, tuan, saya dihubungi oleh RHB Bank. Dia kata saya tak bayar duit kereta 3 bulan. Saya tanya dia, awak memang ada loan dengan RHB? Ada, dia kata. Loan apa? Loan kereta. Awak dah bayar belum? 3 bulan memang saya tak bayar.
Kalau dah memang betul dia cakap tu, betul lah. Kenapa bab tu kau tak boleh fikir? Tu kadang-kadang saya kata, oh ni dia punya tegak tu macam pembaris, dia tak kerti, tak bengkok-bengkok tau. Orang kan cakap, tuan, dia kadang-kadang yang kau tu betul, tapi dia kata sebab nak elak daripada kena bayar. Oh, saya ingat scam, tuan. Tanyalah diri awak, orang yang kau lawak tu dia cakap apa? Kalau memang awak ada buat loan dengan Agrobank, dah tak bayar 4 bulan, orang tu telefon minta duit, betul lah tu. Kan? Ni masalahnya, benda yang betul dia kata tak betul, yang tak betul dia kata betul. Contoh lain. Baru-baru ini, Uskol telah membuat kolaborasi bersama polis diraja Malaysia dengan misi untuk mencegah orang awam daripada terpedaya dengan tipu helah scammer. PDRM telah bersetuju dengan Uskol untuk kongsi maklumat daripada PDRM CCID portal. Dengan semua maklumat ini, Uskol akan dapat membantu untuk selamatkan diri kita daripada menjadi mangsa scam. Eh, masa bila kau muncul ni? Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Yang penting sekarang ni semua download Uskol sekarang. Lah. Scammer lah. Download Uskol sekarang. Be smart, stay alert.